Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Faya ibadallah ittaqullaha wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa faqad fazal muttaqun. Saudaraku jemaah Jumaat yang dikasihi, marilah kita sentiasa memperbarui keimanan dan berusaha membebaskan diri daripada unsur-unsur yang boleh merosakkannya dengan meningkatkan nilai ketakwaan kita. Nilai ketakwaan yang dijana melalui pengabdian diri hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, serta meningkatkan segala apa yang dilarang maupun yang ditegaknya. Ketibaan bulan Agustus dan juga bulan September di dalam kalender Masihi mengingatkan kita akan peristiwa penting yang pernah melakar di dalam sejarah negara. Justru hari ini Khatib akan menyampaikan khutbah yang bertajuk Memaknai Kemerdekaan dalam Kehidupan. Jemaah Jumaat yang dirahmati Allah, hakikat sebuah kemerdekaan bukan sekadar kebebasan daripada penjajahan bangsa, negara atau secara fizikal semata-mata. Sebaliknya menurut Islam, ia bermakna kebebasan manusia untuk dapat menikmati kehidupan bersesuaian dengan fitrah dan matlamat sebenar penciptaannya. Allah Subhanahu wa taala menegaskan menerusi firman-Nya dalam surah Az-Zariyat ayat 56. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, dan ingatlah, aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk mereka menyembah dan beribadah kepadaku. Manusia merdeka yang hidup dalam keadaan fitrah dan berakal waras akan menjalani kehidupan serta melaksanakan keyakinannya bersesuaian dengan hak asasinya. Akan tetapi andai hak asasi yang dimaksudkan disalah tafsir dengan menurut hawa nafsu, dikhawatiri ianya akan mengundang bencana dan petaka terhadap umat Islam itu sendiri. Lantaran kebebasan dan salah tafsir terhadap hak asasi ini, ada segelintir manusia yang menghalalkan sesuatu yang haram dan sebaliknya mengharamkan yang halal. Mereka memahami maksud, yaitu merdeka secara bebas, sama ada dalam bentuk cara fikir, tindakan dan kehendak tanpa ada batasan maupun peraturan. Lebih malang lagi apabila nilai dan peraturan syarak dianggap kolot, ketinggalan zaman dan tidak relevan. Ringkas kata, bagi mereka ini apa sahaja perbuatan yang dikaitkan dengan agama dan tidak dapat memenuhi kehendak mereka perlu disingkirkan. Natijahnya akan muncullah generasi acuan barat yang berkepribadian materialisme, budaya hedonis serta mengutamakan tuntutan hawa nafsu semata. Na'udzumin zalik. Jemaah Jumaat saudaraku yang dirahmati, selain daripada kebebasan dan kesalahan tafsir terhadap makna merdeka dan hak asasi, adalah kebebasan daripada belenggu penjajahan pemikiran dan juga ideologi. Kedua-dua elemen tersebut merupakan ancaman yang lebih besar banding ancaman penjajahan secara fizikal. Seperti yang kita maklumi, kalimat Islam bermaksud keamanan, kesejahteraan dan kedamaian. Ketiga-tiga maksud kalimat tersebut menjurus kepada maksud kemerdekaan. Ketika
ketika mana dunia dilanda pelbagai rencam kehidupan seperti berleluasa fitnah, ujian maupun cabaran akhir zaman, maka keteguhan iman serta kebijakan akal sangat diperlukan dalam membuat pilihan tepat. Kaidah dan cara berfikir masyarakat memerlukan asas kepahaman Islam yang mantap agar misi dan matlamat kehidupan di dunia maupun di akhirat lebih jelas. Justru agama Islam merupakan solusi bagi setiap persoalan kehidupan. Ianya suatu sistem yang praktikal serta cara hidup yang benar dan komprehensif, sekaligus dapat memandu kehidupan manusia di dunia dan insya-Allah akan meraih keredaan dan kejayaan di akhirat kelak. Seperti mana firman-Nya dalam surah Ali Imran ayat 19. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innad dina 'indallahil Islam. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, sesungguhnya agama yaitu yang benar dan diredai di sisi Allah ialah Islam. Sidang jemaah Jumaat yang berbahagia, selain daripada kebebasan belenggu penjajahan pemikiran dan ideologi, Islam juga memaknai kemerdekaan bebas daripada mendapat kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Kemurkaan yang dimaksudkan adalah akibat daripada keruntuhan akhlak dan moral manusia. Kedatangan Islam yang dibawa oleh Rasul junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1400 tahun yang silam telah menyelamatkan tamadun manusia daripada sistem penghambaan, kesyirikan, kekufuran dan kemaksiatan. Namun apa yang dikesali, kehidupan manusia zaman ini telah jauh menyimpang daripada pengisian makna kemerdekaan yang dianjurkan Islam itu sendiri. Akhlak kita masih terus dijajah, ditakluk dengan gaya hidup negatif masyarakat jahiliyah pasca moden. Kelihatan masyarakat pada zahirnya tidak banyak bercakap, tetapi lebih cenderung menggunakan komunikasi secara maya dengan laras bahasa dan ekspresi buruk, luca, keji, prasangka, fitnah dan dusta yang boleh mengundang ketegangan, permusuhan dan api kemarahan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berpesan melalui sabdanya yang bermaksud, kamu hendaklah menjauhi prasangka buruk, kerana sesungguhnya prasangka buruk itu percakapan yang paling dusta. Janganlah kamu berdiam kerana ingin mendengar dan mencari keburukan orang lain. Jangan kamu mengintip mencari kesalahan, jangan saling mendengki. Jangan kamu saling membelakangi karena permusuhan dan jangan pula kamu saling membenci. Hendaklah kamu menjadi hamba-hamba Allah yang bersaudara. Hadis radhiyallahu al-Bukhari. Saudaraku yang dikasihi, menyimpul khutbah sempena bulan kemerdekaan ini, khatib sekali lagi ingin menyeru dan berpesan terutama diri khatib sendiri, seterusnya saudaraku sekalian, marilah kita terus berusaha meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengerjakan segala arahan dan meninggalkan segala tegahnya. Kita laksanakan dan tinggalkan apa yang disunnahkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai qudwah hasanah, ikutan terbaik dan kehidupan kita. Ada 3 elemen penting bagi kita memaknai kemerdekaan dengan sebenarnya, yaitu yang pertama, memaknai kemerdekaan melalui kebebasan daripada salah tafsir makna hak asasi dalam fitrah kehidupan manusia. Yang kedua, memaknai kemerdekaan melalui kebebasan daripada belenggu pemikiran dan ideologi, dan yang ketiga, memaknai kemerdekaan melalui kebebasan daripada kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Segala sikap atau sifat negatif yang terkandung di dalam ketiga-tiga elemen kebebasan tersebut hendaklah kita singkirkan dan diganti dengan sikap mahmudah seperti yang disyorkan oleh junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah pengisian dalam memaknai kemerdekaan yang sebaik-baiknya yang perlu kita terapkan dalam masyarakat negeri dan negara kita yang tercinta. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma atakum
Atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha syadidul iqab. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, dan apa jua perintah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kamu, maka terimalah serta amalkanlah, dan apa jua yang dilarangnya kamu melakukannya, maka patuhilah larangannya. Bertakwalah kamu kepada Allah. Sesungguhnya Allah amatlah berat azab siksanya bagi orang-orang yang melanggar perintahnya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa nurina wal mustafa ya maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi tarihin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Faya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa alamu anna Allaha amarakum bi amrin azim, amarakum bis salati wa taslim على نبي الكريم. فقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلوا على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم fil alamina innaka hamidum majid. Allahumma arda 'anil khulafa'ir rasyidin wa an baqiyatis sahabati wal qarabati ajmain wa anit tabi'ina wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin warda 'anna ma'ahum ya akramal akramin. Allahumma fil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma anzilir rahmah wal barakah wal hidayah was salama was sakinah wassehatad daimata ala malikina. Ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di Pertuan Agung wa fakhamatir ra'isyil a'la, Tuan yang terutama yang di Pertuan Negeri Sabah. Wa ja'alillahumma hazihil baldata wa sa'ira bi'alil muslimin aminatan mutmainnah innaka ra'ufur rahim. Allahumma adfa'annal bala wal waba wal fahsya wal munkar wal mihan wal fitan ma zahara minha wa ma batan min baladina hadza khassa wa min buldanil muslimin amma innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, naungilah kehidupan kami dengan kesejahteraan, keamanan dan keselamatan, serta kurniakanlah kepada kami rezeki yang halal lagi diberkati. Hiasilah diri kami dengan sifat-sifat terpuji dan jauhi kami daripada sifat-sifat yang terkeji. Ya Allah, jadikanlah kami dan daripada keturunan kami orang-orang yang istiqamah, mendirikan salat secara berjamaah, menunaikan zakat, berpuasa di dalam bulan Ramadan, mengerjakan ibadah haji, mewakafkan harta dan berinfak pada jalan yang Engkau ridai. Sesungguhnya hanya kepadamu jua ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bi'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullahal azim yazkurkum washkuruhu ala ni'ami yazidkum was'aluhu min fadli yu'tikum wa la dzikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Aqimus shalah.